Baik, baca. Eba. Y bayi. Bagus. Bawah. I. I I. eat and I need. E. Ini. Eba. Y. Bayi. And I bunyi apa? And I need. I. E. And I need. E. Ini. B. Eba. Bayi. H and I need. H. A. H. And I need. N. And I need. N. Ena. H. Hana. Ba. Bayi. And Nah. Na. H. Hana. Eka. Suka. Susu. Ya. Su. Susu. Okay, baca daripada atas. Ba. Bayi. I. Ini. Bayi. Ini bayi. Ini bayi. Dia. Ini bayi. Ini Nah. Ini bayi Hana. Ini bayi Hana. Ya. Ba. Hana. Suka. Suka susu. Bagus.